Bismillahirrahmanirrahim. Pembuka kata. Segmen Enak Rasa Pembuka Bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi bagi peminat-peminat segmen Enak Rasa Rampai Pagi. Seperti biasanya bersama saya, Chef Haja Farida Haji Muhammad Taufik yang sentiasa bersama bis kita. Mungkin bis kita menunggu bukan saya tetapi resepi-resepi saya setiap hari Sabtu setiap minggu. Baiklah. Hari ini seperti biasanya saya akan membawakan bis kita dengan resepi yang terkini ataupun resepi yang mungkin bis kita tunggu-tunggu. Apakah resepi hari ini? Baiklah, hari ini saya akan membawakan resepi renjis-renjis dipilis. Macam renjis-renjis pengantin, iaitu renjis berinti daging, sambal daging. Baiklah, apa dia bahan-bahan ketani harian ni? Baiklah, mula-mula saya akan membuat dulu untuk kulitnya. Terlebih dahulu, telur saya masukkan ke santan seperti biasanya. Sebabnya ketani anda mahu meletakkan telur itu ke tepung. Sebabnya ianya akan memekatkan lagi, orang kental kepada tepung. Payah karang ketani sebatikan ke ia. Dan kemudian bahan kering terlebih dahulu, tepung. Ini adalah tepung gandum. Apa sahaja jenama, iaitu dipanggil selalunya tepung serbaguna. Jadi tepung gandum, ketani masukkan air terlebih dahulu. Masukkan sedikit. Masukkan serbuk kunyit. Garam, serbuk cukup rasa. Airnya saya cuma letakkan sedikit sahaja terlebih dahulu, ketani kacau. Jangan terus satu dimasukkan semua, ketani masukkan sedikit-sedikit terlebih dahulu dan biarkan ianya sebati. Saya lebih suka menggunakan putaran Kaabah, iaitu putaran melawan jamnya. Baru saya masukkan lagi lebihan air tadi. Kemudian kita masukkan santan yang telah pun dicampur bersama telur. 1 biji sahaja. Dan pewarna kuning lemon untuk mencantikkan lagi ketani punya kulit renjis. Dan masa ini sudah trend, ada yang membuatnya warna pink, ada yang membuatnya warna hijau pun dibolehkan. Itu terpulang bis kita, tetapi saya lebih suka menggunakan warna asli renjis, warna kuning. Jadi ketani gaul sebati, kemudian saya masukkan sedikit minyak, sedikit sahaja, anggaran 1 sudu makan ke dalam adunan kulit renjis. Jadi adunan ini ketani tapiskan sedikit. Itu dia
adunan yang telah pun ditapis. Lebihannya kemudian kita akan menapis lagi ya. Jadi kita ni tapiskan terlebih dahulu yang ini. Ini adalah adunan kulit renjis yang telah pun ditapis. Dan nampakkah bezanya? Yang ini agak lebih halus. Sekarang Ketani akan membuat untuk intinya. Kita masukkan 200 ml minyak untuk menumis bahan-bahan inti tadi. Biarkan sekejap untuk minyaknya biar ia panas. Okay, kita masukkan bahan-bahan kisar seperti bawang putih, bawang besar iaitu bawang Holland dan juga bawang merah. Kita tumis sehingga ianya naik bau. Baiklah, yang ini agaknya sudah naik baunya. Saya lebih suka memasukkan cukup rasa terlebih dahulu. Kemudian serbuk ketumbar. Barutah Ketani masukkan sos Thai ataupun sos cili pun boleh. Ketani gaul yang merata. Biar ia sebati, barulah dimasukkan daging cincang yang sudah direbus terlebih awal. Jadi apabila Ketani memasak, ia tidak terlalu lama lagi dimasak. Dan airnya yang awal, air daging itu sudah awal, sudah ia agak mengering. Sebabnya awal Ketani rebuskan terlebih dahulu. Baiklah, ini adalah yang telah pun Ketani siap gaul sebati sambal atau daging tadi. Yang mana telah pun saya masukkan juga sedikit garam dan juga saya masukkan cili kisar sedikit supaya ianya agak menghitam sedikit, agak gelap warnanya. Apabila ianya telah pun sebati, tutup apinya. Kita masukkan kentang yang telah pun direbus dan digorengkan sekejap. Masukkan ke dalam adunan adunan sambal daging tadi. Kenapa saya tutupkan apinya? Sebenarnya Ketani tunggu ia agak dingin sedikit ataupun agak suam, baru Ketani masukkan kentang ini supaya kentangnya indah lembek. Ianya agak rangup sedikit. Baiklah, ini adalah sambal daging tadi. Ketani boleh tapis. Sebenarnya Ketani tapis untuk membuang lebihan-lebihan minyaknya. Sekarang saya akan menunjukkan cara-cara Ketani macam mana membuat kulit renjis. Nyalakan dulu apinya. Jadi jangan Ketani terus satu dari di atas api ini cuma ni. Selalunya saya akan angkat supaya Ketani punya
kulit renjis satu, adunan itu tidak angus. Kalau sekiranya kita ni mengampaikan terus di sini, kita ni menyimpan, yang mana sebelah sana tu akan menghangus. Jadi mesti kita ni angkat dahulu, kita ni letakkan, baru kita ni jadinya sini kita ni menunggu ia agak kering. Sebabnya kalau ia agak kering, ia akan mudah terlepas daripada kuali itu. Cuma tu Jadi kita ni letak. Yang ini jenisnya memutar. Tu. Jadinya kita ni letak sahaja. Okey. Ini tutup. Tepikan. Kemudian kita letak intinya sini agak ke tengah sedikit. Semada kita akan menutup dia ke sini dulu ataupun di tepinya terlebih dahulu. Mana-mana pun boleh. Macam mana pun boleh, sini pun boleh. Jadi kita ni gulungkan. Walaupun ia berlubang-lubang, intinya dia akan terkeluar tu. Nah. Kita ni boleh tutupkan ke sini juga dan baru di tepinya tutupkan. Kemudian tani gulung. Nah, pun sama juga. Jadi kita ni boleh akan menyambung lagi, akan teruskan membuat renjis sanik kulitnya dan menggulung mengisinya dengan intinya, inti sambal daging. Baiklah, ini adalah renjis berinti yang telah pun saya buat tadi dan tunjukkan cara-caranya. Inilah hasil ketani resepi untuk renjis sambal daging pada hari ini. Jadinya saya harap penonton di rumah dan juga di studio atau di mana saja bis kita berada mungkin ketinggalan, terlepas pandang, bolehlah melayari IG Rampai Pagi ataupun YouTube segmen Enak Rasa Rampai Pagi dengan membuat tajuknya renjis berinti ataupun renjis sambal daging. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi segmen Enak Rasa Sampai Pagi, tajuknya kuih renjis, tahu. Sebenarnya tahu tapi tahu keliru. Ada kan lebih kurang kan sama dengan pembuatan demikian. Kalau Indah makan inti kena panggil kuih jala kata, tapi mesti ada karinya. Kalau kari daging, tulang daging itu yang sedap. Jadi itulah yang dapat kita bawakan menerusi segmen Nak Rasa kita dalam Sampai Pagi. Tunjuk caranya Puan Haji Faridah Haji Muhammad Taufik sebentar tadi. Baik, jangan jadikan ia sebagai satu tetapan saja ataupun sebagai satu resepi yang dicatat baru tadi untuk habis kita mencobanya. Kan, tetapi kita ni cobalah. Jangan kita ni menantikan bila waktu kita ni ada masa terluang, bilanya ada puasa nanti ataupun raya nanti. Kerana dua-dua waktu berkenaan,
pasti anda akan terbali tu, anda akan terbuat tu. Pasti akan membeli juga di kedai-kedai ataupun di gerai-gerai. Jadi kepada habis kita yang ingin mengetahui lebih lanjut makanan-makanan tradisi kita di Atul, mudah saja. Antaranya anda pergi jauh-jauh membeli buku dan sebagainya, habis kita boleh layari laman sesawangpelitabrunei.gov.bn di ruangan segmen selera kampung kita ni. Jadi di sana banyak dikongsikan, jadi kenapa tidak ya kita gunakan. Dan juga kalau bis kita ingin mengetahui apakah antara resepi kuih rinja sebentar tadi, boleh melihat sendiri di IG Rampai Pagi, akan dikongsikan sebenarnya. Betul, insya-Allah. Jadi untuk habis kita memudah cara sahaja ya, habis kita follow saja IG Rampai Pagi berkenaan. Baik, insya-Allah juga pada habis kita yang mungkin ada IG rakan-rakan suka-suka tani, mungkin Atul juga berkesempatan dapat mengungsikan kepada Auda. DM saja ya. Boleh. Boleh. Saya boleh masak untuk masakan di rumah saja. Tapi kenapa tidak ya kalau Tani mencoba sebenarnya. Dan dengan adanya mencoba ni, Tani dekat mengomplain kalau Tani balik di luar katanya alanya ubi sajanya. Tadi bagi tahunya inti udang tapi ubi saja. Minta nyorang ke Tani mahukan kepuasan dalam hidangan berkenaan ataupun makanan yang Tani balik itu. Kenapa indah Tani buat sendiri. Jadi dengan adanya kongsian resepi-resepi atau mana saja tak intinya kalau pernah anda mendengar orang tua katanya intinya mambul katanya banyak banyak. Jadi itulah ya, dengan adanya membuat sendiri dengan resepi yang telah pun dikongsikan, kenapa tidak. Untuk pagi ni, pagi ini hilangkan juga pasal resepi. Tadi dimambulkan juga ataupun dimeriahkan juga dengan kedatangan lawatan daripada adik-adik kita ni dari Sekolah Rendah Suas Muara yang mana berkesudian untuk menyaksikan bagaimana kita ni di Rampai Pagi ini bekerja, begitu juga dengan rakan-rakan kita ni di Juruhebah kita ni di bahagian radio, di bahagian kawalan ataupun berita dan sebagainya. Dan inilah mereka yang bersedia hadir bersama kita pada pagi jadi ini. bukan murid-murid saja, juga kepada para guru ya. Para guru yang ikut serta membuat lawatan pada hari ini di Radio Television Brunei melalui TV dan juga radio pada hari ini. Alhamdulillah ya, inilah antara adik-adik kita daripada pelajar-pelajar sekolah. Sekolah mana tadi? Sekolah Rendah Suas ya, Sultan Omar Ali Saifuddin Muara ya. Berkesudian hadir bersama kita hari ini. Dan di kesempatan ini, Assalamualaikum. Alhamdulillah. Jadi di mana saja ni bis kita lawat itu tadi berita? Baru kami sampai Jabatan. Baru. Kami minta maaf ada masalah kenderaan kami. Tidak mengapa. Semoga terhibur ataupun juga mendapat manfaat juga hadir bersama untuk hari ini ya. Baik, kita ucapkan terima kasih juga kepada mereka yang berkesudian hadir bersama. Begitu juga dengan Auda ya Tol. Ya, penonton yang menyaksikan Rampai Pagi. Jadi kami akhiri Rampai Pagi pada hari ini, dan apapun yang dapat bis kita perolehi, semoga ia dapat memberikan manfaat kepada bis kita semua. Jadi sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.